salam sejahtera, salam SK Grans Tumbin Mansang Tebilang. Salam Majulang Pendidikan Negeri Sarawak. Saya Puan Mary Anak Terence Sembul, Guru Besar SK Grans Tumbin. Saya mula berkhidmat di sekolah ini mulai 2 Januari 2020. Sekolah ini telah ditubuhkan pada tahun 1945 dan salah sebuah sekolah luar bandar. Dan ianya terletak lebih kurang 20 km daripada Bandar Seri Aman. Sekolah ini diberi nama SK Grans Tumbin sempena nama dua buah kampung, iaitu Kampung Gran dan Kampung Tumbin. SK Grans Tumbin mempunyai 23 orang guru, 5 orang anggota kumpulan pelaksana, 4 orang pengawal keselamatan, 4 orang pekerja pembersihan dan 235 orang murid yang terdiri daripada murid arus perdana, prasekolah dan murid PPKI. SK Grans Tumbin telah terpilih mengikuti program transformasi sekolah 2025 bagi kohort 5 tahun 2020. Permulaan pelaksanaan program TS25 bermula dengan promosi yang menggunakan pelbagai cara, salah satu ialah mempamerkan banner dan fishtail dan juga pendedahan taklimat kepada semua warga sekolah. Antara perubahan yang dilihat di peringkat sekolah, guru-guru didedahkan dengan menerapkan elemen kriteria kejayaan dalam penyediaan rancangan pelajaran harian. Setiap kelas telah diwujudkan dengan sudut OPEM, penggunaan kad traffic light, parking lot dan juga papan ganjaran. Harapan kita sebagai pengurus sekolah adalah agar semua sekolah, warga guru dapat mengaplikasikan konsep dan amalan terbaik dalam PDP mereka. Kita juga berhasrat untuk membangunkan kepakaran dalaman melalui latihan yang komprehensif dan berstruktur. Antara cabaran yang kita hadapi pada tahun lepas, seluruh dunia telah dikejutkan dengan penularan wabak COVID-19. Tidak banyak aktiviti yang dapat kita laksanakan kerana sekolah telah diarahkan tutup. Semua aktiviti yang dirancangkan untuk program TS25 hanya dapat dilaksanakan mengikut kemampuan yang sedia ada. Murid-murid terpaksa belajar di rumah dan guru-guru melaksanakan pengajaran mereka menggunakan pelbagai pendekatan dan kaedah. Seharusnya kita faham dengan situasi keluarga kurang dari aspek mempunyai gadget yang terpaksa berkongsi dengan adik-beradik ataupun menggunakan handphone dari ibu bapa mereka. Menjurus kepada revolusi 4.0, warga guru pula sedaya upaya mengubah cara penyampaian mereka menggunakan kaedah dan pendekatan seperti menggunakan aplikasi WhatsApp, Telegram, Google Classroom. SK Grans Tumbin merupakan sekolah luar bandar dan seharusnya capaian internet dia tidak menentu. Jadi kita telah mengambil kata putus untuk menggunakan kaedah offline, di mana di sekolah disediakan one stop center PDPR untuk warga guru menyediakan bahan dan ibu bapa mengikut ketetapan yang sedia ada untuk mengambil bahan supaya dalam program TS25 semua warga dapat merealisasikan dua matlamat khusus, iaitu kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. Hasrat saya ialah supaya murid-murid kita dapat menjadi lebih cemerlang di masa akan datang. SK Grans Tumbin Mansang Terbilang. Sekian, terima kasih.